السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام سجاترا Salam Perikatan Nasional, apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Baik, Alhamdulillah, itulah rakyat Malaysia. Sentiasa berada dalam keadaan baik, Marco. Kena harga barang mahal, DAP buat perangai macam-macam, kita tetap baik. Itulah indahnya budi bahasa orang Malaysia, khususnya orang-orang Melayu yang cukup tinggi dengan budi pekerti. Yang saya hormati Ustaz Abdullah Hussein, Suruhjaya, PAS Negeri Johor, saudara Wabi Nasruddin, oh Cangkat Jong, Adun Cangkat Jong, minta maaf Ustaz, cikgu. Sahabat saya, Abang Ad, Ketua Penerangan PAS Sungai Petani, daripada Kedah juga turut hadir pada malam ini. Ha. Ini TikToker, pejuang-pejuang kita dalam media sosial. Sahabat saya, Ahli Parlimen Padang Rengas, Kapten Azhari. Seterusnya, semua pimpinan Perikatan Nasional di semua peringkat. Pejuang-pejuang media sosial kita yang turut bersiaran langsung pada malam ini untuk menyebarluaskan maklumat sempena kempen pilihan raya kecil Dun Mahkota. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya baru sampai daripada Kedah pagi tadi, bergerak pukul 5 pagi. Singgah di Kuala Lumpur, ada mesyuarat Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi. Selepas habis saja mesyuarat pukul 2 petang tadi, terus bergerak ke Johor Bahru, ke Keluang pada petang ini untuk sama-sama turut membantu jentera kempen di mahkota ini. 3 hari sebelum penamaan calon, saya sudah pun tiba dan sudah pun berada semasa hari penamaan calon dan sempat untuk berceramah pada hari pertama pasal penamaan calon pembukaan kempen Siri Dun PRK Mahkota ini. Tuan-tuan dan puan-puan, amati sekalian, tempoh kempen kita hanya tinggal 4 hari saja lagi, bermula esok sampai hari Jumaat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sudah tentulah jentera kempen kita telah berjalan menemui seramai mungkin pengundi-pengundi. Tuan-tuan dan puan-puan, jentera kempen kita memang sangat-sangat terhad. Khususnya kita sangat-sangat terhad dari segi kekuatan keuangan. Kita juga sangat terhad daripada dari segi jentera yang menemui pengundi-pengundi. Jadi malam ini saya nak mengajak semua tuan-tuan dan puan-puan yang ada di mahkota ini, penyokong-penyokong Perikatan Nasional daripada Bersatu, PAS dan Gerakan, MIPPP dan semua sekali, untuk sama-sama kita kuatkan kempen berbaki 4 hari ini. Suasana pada hari ini, tempat di dua mahkota ini sangat mencabar bagi kita Perikatan Nasional. Sebab kerusi ini biasanya dimenangi oleh UMNO dan PH pernah menang sekali pada 2018. Jadi, kalau nak dikatakan kubu kuat Barisan Nasional, tidak juga kubu kuat sebab mereka pernah kalah. Jadi, Perikatan Nasional juga mempunyai peluang. Dan kalau kita bandingkan keputusan pilihan raya negeri Johor yang diadakan pada Mac 2022, memang kita hanya menerima undi sekitar 7,000 lebih. Tetapi ketika pilihan raya umum ke-15, ketika PRU Parlimen di negeri Johor ini, keputusan pengiraan undi di Dun Mahkota, walaupun ketika itu hanya bertanding di peringkat parlimen, tapi undi, jumlah undi yang diterima oleh Perikatan Nasional meningkat sekali ganda hampir 14,000 undi. Jadi itu menunjukkan bahawa
Rakyat di mahkota sangat dahagakan perubahan. Maknanya, orang-orang Melayu di mahkota ini sudah pun dapat melihat. Ketika itu, masih lagi berlaku pertandingan tiga penjuru. Tiga penjuru maknanya PN, BN dan PH. Tetapi, swing undi orang Melayu kepada Perikatan Nasional meningkat sekali ganda. Jadi kepada orang-orang Melayu khususnya, di hadapan saya ada pengundi-pengundi orang Tionghoa, orang India. Kepada orang-orang Melayu, inilah masa dan ketikanya yang pertama saya nak sebutkan. Untuk orang-orang Melayu bersatu padu di bawah Perikatan Nasional, di bawah Bersatu PAS dan Gerakan, bagi memastikan perpaduan, kesepaduan orang Melayu dalam Perikatan Nasional ini, kita gembelengkan, kita kuatkan untuk kita tunjukkan kemenangan kita di Perikatan Nasional. Tuan-tuan dan puan-puan yang mesti sekalian, kepada pengundi-pengundi orang Melayu, jangan fikir panjang-panjang sangat. PRK Dun Mahkota ini adalah satu medan kepada pengundi-pengundi untuk kita memberikan signal, memberikan isyarat khususnya pengundi-pengundi Melayu kepada UMNO Barisan Nasional bahawa kami orang-orang Melayu di mahkota tidak bersetuju UMNO bersekongkol dengan DAP. Setuju atau tidak? Sebab tuan-tuan dan puan-puan, kebelakangan ini, khususnya dalam 2 tahun kebelakangan ini, pemerintahan kerajaan perpaduan campuran. Mana ada kerajaan perpaduan? Bohong saja tuan-tuan dan puan-puan. Itu semua tipu saja. Buka mulut, bohong. Buka mulut, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang, Tan Sri Anwar Musa. Tuan-tuan dan puan-puan di majlis sekalian. Jadi mesej ni sangat penting. Kita boleh lihat tadi disebut Ustaz Abdullah Hussein dalam isu halal. Bertekaklah, berwayang opera lah antara Akmal dengan Teresa Kok. Akmal mewakili pemuda UMNO yang konon-kononnya ada taring. Teresa Kok seorang pemimpin DAP yang suka menimbulkan isu-isu perkauman, isu-isu mengganggu gugat sensitiviti agama Islam. Betul atau tidak? Maka konon-kononnya bergaduh. Akhirnya Zahid Hamidi, pengerusi Barisan Nasional, lembut tengkuk. Sudah-sudahlah, jangan berkelahi. Ini semua wayang tuan-tuan dan puan-puan. Seorang Akmal, kononnya pejuang Melayu, Panglima UMNO nak menarik undi-undi orang Melayu. Itu wayang. Dan Teresa Kok menjadi juara chauvinis kaum DAP, pemimpin-pemimpin DAP untuk memastikan undi orang Cina kekal kepada DAP. Maka buat-buat bergaduh. Akhirnya Akmal dinasihatkan untuk minta maaf. Ni apa ni tuan-tuan dan puan-puan? Ini satu perkara yang bagi kita orang Melayu kita tidak boleh terima. Kita di Malaysia ini sudah hidup berbilang kaum telah lama. Banyak perkara yang terkandung di dalam Perlembagaan Persekutuan. Perkara 153, perkara 11, perkara 14 berkaitan dengan Islam sebagai agama persekutuan. Ini perkara-perkara yang tidak boleh disentuh. Kalau disentuh, ia akan menimbulkan ketidakharmonian. Betul atau tidak? Tetapi ini cuba dimainkan oleh pemimpin-pemimpin. Ini kita tidak boleh terima. Tetapi semua perkara yang disebut, dibuat-buat oleh DAP ini, direka-reka oleh DAP ini, adakah pemimpin UMNO berani untuk tegur? Hanya ada Panglima Plastik Dr. Akmal saja. Itu Panglima Plastik tuan-tuan dan puan-puan, wayang. Betul tak betul? Jadi orang Melayu, khususnya di pengundi-pengundi di Dun Mahkota ini, inilah peluang kepada orang-orang Melayu di mahkota untuk memberikan isyarat bahawa kami tidak bersetuju UMNO yang dulu 60 tahun bagi tahu kepada orang-orang Melayu jangan sokong DAP sebab komunis, sebab
DAP ini antara perkaranya adalah chauvinis. Sangat suka memainkan sentimen perkawaman. Betul atau tidak? Jadi orang-orang Melayu di mahkota, kenapa perlu berfikir panjang? Kalau kata kita pilih calon BN, nak selesai masalah. Masalah di Dun Mahkota ini masalah banjir, masalah kekurangan pekerjaan. Masalah-masalah lain telah lama. Tidak boleh diselesaikan. Betul atau tidak? Jadi inilah masa dan ketikanya. Orang-orang Melayu khususnya di mahkota ini untuk menunjukkan sikap yang cukup tegas bahawa kami nak perpaduan Melayu. Itulah sebab antaranya Tan Sri Anwar Musa dipecat sebab tidak bersetuju dengan pendirian UMNO untuk bekerjasama dengan DAP. Orang-orang mahkota kena sedar, kena faham. Perkara ini berlaku dalam 1-2 bulan ini. Bagaimana Tan Sri Muhyiddin Yassin didakwa kononnya dalam di bawah akta hasutan. Tan Sri Muhyiddin Yassin dakwa kita telah pun mendapat, beliau telah mendapat 115 sokongan. Ketika itu ada ahli parlimen Barisan Nasional yang beri sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kalau itu berlaku, benda kalau tuan-tuan dan puan-puan nak cakap pun tak elok. Tapi inilah Allah Ta'ala nak uji kita, nak tunjuk kepada orang-orang Melayu di mahkota. Orang Melayu di mahkota ini alhamdulillah. Innalillah, innalillah ni kita ucap takziahlah kepada keluarga Sharifah Azizah yang telah meninggal dunia. Alhamdulillah ni apa dia? Bersyukur orang mahkota diberikan peluang sekali lagi untuk mengundi dalam masa tempoh 3 tahun. Betul tak betul? Orang lain mengundi 5 tahun sekali. Orang mahkota sudah 3 kali. PRN, PRU, DPRK pula. Jadi kesempatan kali ketiga ini, pengundi-pengundi mahkota khususnya orang-orang Melayu kena tunjukkan sikap yang betul bahawa orang Melayu tidak mahu kepada kerajaan campuran UMNO dan DAP. Ini kerajaan penipu. Di Nenggiri, dia sorokkan isteri dia. Dia tak bawa DAP kempen di Nenggiri. Tetapi di mahkota, dia bawa pemimpin-pemimpin DAP untuk turut berkempen. Jadi takkan orang Melayu UMNO tak boleh tengok lagi? Orang-orang Melayu tak boleh lihat lagi kebenaran penipuan yang dibuat oleh pemimpin-pemimpin UMNO? UMNO hari ini terdesak di mahkota. Dia memerlukan undi Cina. Pengundi di Cina memang dah benci, dah meluat dah dengan BN UMNO ni. Khususnya UMNO. Jadi dia terpaksa gunakan jentera DAP, jentera Pakatan Harapan untuk menarik undi Cina. Dia kena dapatkan sokongan pengundi Cina untuk memastikan dia menang. Tetapi kalau orang Melayu di mahkota bersatu padu, berpadu tenaga, jangan fikir yang lain. Jangan fikir kalau hampir hari mengundi 2-3 hari lagi sampai sampul dalam ada macam-macam manisan. Kita yakin perkara itu pasti dilakukan. Sebab orang nak tenggelam ni, orang yang dah nak mati ni, dia akan buat apa saja. Kita bukan menuduh, tapi itu berlaku di negeri. Dia bagi banyak mana pun, ambil. Undi dia tak tahu, tuan-tuan dan puan-puan. Tapi mungkin kali ini dia guna tukar taktik. Dia suruh undi dulu, ambil gambar. Pergi, klik gerakan, baru tunjuk. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, jangan gadaikan maruah kita sebagai pengundi. Peluang kita kali ketiga sebagai pengundi di mahkota ini. Inilah masanya untuk kita tunjukkan sikap pendirian kita yang sebenar untuk memastikan perpaduan orang Melayu dalam Perikatan Nasional ini dalam keadaan yang cukup-cukup jitu, cukup-cukup bersemangat untuk pastikan UMNO BN di mahkota ini kita ajar cukup-cukup. Boleh tak boleh? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, itu yang kedua, signal yang kita kena tunjuk. Yang ketiga, saya pun tak mahu cakap panjang, Tan Sri Anwar pun sampai dah.
Pagi ini, tuan-tuan dan puan, hampir 2 tahun. Bulan sebelah ini cukup 2 tahun pentadbiran PMX. Buka mulut, bohong. Kita boleh tengok, kita boleh rasa pentadbiran dia, bagaimana ekonominya, bagaimana harga barangnya, bagaimana kos hidupnya, bagaimana pelaburan-pelaburan yang dijanjikan. Adakah ia benar-benar berlaku atau hanyalah wayang? Disebut kepada rakyat Malaysia ada 390 bilion pelaburan masuk. Tetapi pelaburan masuk sebenar tidak sampai 50 bilion. Dan apa yang kita lihat ialah banyak pelabur-pelabur yang telah pun menarik pelaburan keluar daripada Malaysia. Hari ini dia berbangga, kononnya ringgit mengukuh. Ringgit mengukuh bukan kerana suasana ekonomi kita baik, tetapi disebabkan oleh USD telah menurunkan kadar interestnya, maka orang berebut-rebut untuk membeli US dollar. Maka kita turut terkesan. Bukan kerana Anwar Ibrahim pandai urus ekonomi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, 2 tahun ini yang dia pamerkan kepada kita baru-baru ini. Dia buat himpunan keadilan. Ini orang UMNO tolong dengar. Takkan orang UMNO setuju dengan Anwar Ibrahim? Ini banduan terhormat. Terhormat sungguh. Apa kesalahannya? Tak payah ulang. Bila kita sebut banduan terhormat, dia kata kita menfitnah Anwar Ibrahim. Bukan kita fitnah. Kita tidak fitnah. Kita cuma sebut balik keputusan 8 hakim mahkamah. 8 hakim mahkamah ketika kes 1 salah guna kuasa. Dia dipenjarakan 6 tahun. Kes kedua, kes salah laku liwat Saiful Bukhari. Tuan-tuan dan puan-puan, dia kata dia banduan terhormat. Terhormat macam mana? Kalau perkara-perkara itu, dia laungkan baru ini dalam himpunan keadilan. Dia nak dia dipuji, dipuja. Puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan, himpunan yang dibuat kononnya dihadiri hampir 20 ribu orang. Kita dapat maklumat, tuan-tuan boleh tengok di media sosial. Bagaimana ahli-ahli di bawah amanah ikhtiar Malaysia diangkut berbas-bas. Ahli-ahli amanah ikhtiar ini diberitahu bahawa ada expo, ada perjumpaan usahawan. Tapi bila sampai di Dewan Aziata Arena, rupa-rupanya himpunan puja dan puji papanon. Dia lupa seorang pemimpin yang buat program puji dan puja, tak lama lagi dia akan mampus, dia akan jatuh, dia akan terkubur, insyaAllah tuan-tuan dan puan. Boleh tak boleh? Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, pengundi-pengundi di mahkota kena buat putusan yang betul. Yang mana ikuti secara live daripada media-media kita, TikTok yang kita buat live pada malam ini, kena berfikir panjang. Orang Melayu ini ada maruahnya. Orang Melayu ini ada jati dirinya. Orang Melayu ini ada agama, pegangan agama yang tinggi. Tidak boleh dijual beli. Tidak boleh diperkotak-katikkan. Tidak boleh dibohongi oleh pemimpin-pemimpin UMNO BN seperti Zahid Hamidi. Betul atau tidak? Orang-orang Melayu di mahkota tidak boleh dijual beli oleh pemimpin PMX, UMNO PMX yang suka berbohong kepada rakyat. Sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, jangan silap buat keputusan. Orang mahkota ada peluang untuk menjadi hero kepada rakyat Malaysia. Kemenangan rakyat Perikatan Nasional di mahkota ini akan menjadi signal. Orang mahkota akan dijulang kerana berani menunjukkan sikap. Jangan takut, jangan diugut, jangan termakan dengan 2-300 ringgit walaupun diberi, ambil. Saya ulang banyak kali benda tu. Saya ulang.
Undi jangan ambil. Undi jangan. Wait, balas. Orang Kedah kata balas. Sebab tu tuan dan perempuan putih sekalian, insyaAllah. Jadi, kita memerlukan sentuhan terakhir dalam 4 hari ini. InsyaAllah, saya esok akan turun. Bermula esok untuk turun merayu undi bersama-sama dengan jentera biasa untuk kita pastikan. Bagi memastikan orang-orang Melayu mendapat maklumat. Orang Melayu ada kesedaran. Jangan silap langka. Ini peluang. Saya ulang banyak kali. Jangan takut diugut. Jangan termakan dengan gula-gula. Kita kena tunjukkan sikap kepada orang bukan Melayu. Jangan memberikan undi kepada Barisan Nasional. Kerana ia bergabung dengan satu parti pembohong, iaitu Anwar Ibrahim yang tidak pernah menunaikan janji. Ketika kempen pilihan raya dulu, dia janji nak hapuskan PT-PTN. Diam-diam terbaru, dia akan ambil tindakan kepada peminjam-peminjam PT-PTN yang tidak bayar. Dah lah tak boleh hapus, nak ambil tindakan. Dia tidak tahukah? Peminjam-peminjam PT-PTN ni mungkin tidak ada kerja. Kalau ada kerja pun gaji tidak seberapa. Tidak setimpal. Yang mana dalam kehidupan hari ini ekonomi sangat-sangat susah. Kos sara hidup yang tinggi. Mungkin antara sebab peminjam PT-PTN ini tidak boleh untuk membayar balik hutang dalam keadaan kadar segera. Jadi orang bukan Melayu, orang Cina, orang India, untuk sebuah negara yang aman dan harmoni, kena bersatu dengan majoriti orang Melayu yang berada di bawah Perikatan Nasional supaya kerajaan, supaya negara kita lebih aman, lebih harmoni, semua mengikut takluk kepada perlembagaan yang telah kita meteraikan ketika kita mencapai kemerdekaan dulu. Boleh tak boleh? InsyaAllah saya doakan calon kita Coach Haizan menang. Sama-sama kita doakan. Moga-moga beliau diberikan kemenangan membawa suara keempat adun Perikatan Nasional di negeri Johor. Sekarang kita ada 3. Kita nak tambah 1 lagi jadi 4 suara pembangkang dalam Dewan Undangan Negeri Johor. Moga-moga suara rakyat Johor dapat diperdengarkan. Boleh dibawa oleh wakil-wakil rakyat PN kita bagi memastikan kebajikan rakyat terus dibela. Boleh tak boleh? InsyaAllah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.